Alhamdulillah Huda kembali menerusi rancangan Rampai Pagi dan Alhamdulillah hari ini kita telah pun berada di hari yang keempat di bulan Ogos bersamaan dengan 13 Zulhijjah 1441 Hijrah ya. Seperti yang dijanjikan, kita sekarang bersama dalam segmen Bisai Tahtu, tidak lain tidak bukan ya bersama kita pada pagi ini di sebelah kiri saya Yang Mulia Tuan Major Bersara Rusli bin Bujang, seorang kaunselor profesional. Assalamualaikum Tuan Major. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar pagi ini, sihat ya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ribuan terima kasih kita ucapkan buat Tuan Major Bersara Rusli bin Bujang bersama kita lagi pada pagi ini dalam segmen Bisai Tahtu dalam suasana kita ni menyambut ya Hari Raya Aidiladha untuk tahun 1441 Hijrah ini. Kita memperkatakan mengenai dengan mengambil hikmah haji. Walaupun ya pada tahun ini kalau kita lihat di negara kita Brunei Darussalam, bagi mereka yang mendapat kelayakan untuk menunaikan ibadah haji ke Tanah Suci Mekah terpaksa ditangguhkan ya disebabkan oleh penularan wabak COVID-19 di seluruh dunia. Ini adalah langkah berjaga-jaga kita ni, langkah keselamatan untuk mengelakkan daripada berlakunya perkara-perkara yang tidak diingini berlaku. Kita ingin mengambil hikmah di sebalik ibadah haji yang dilaksanakan oleh seluruh umat Islam ini. Jadi sebagai mukadimah awal, beberapa hari lepas ya kita ni telah pun sama-sama merayakan Hari Raya Aidiladha ni ya Tuan Major, dan ini dirayakan dalam suasana norma baharu. Betul. Dan kalau menurut Tuan Major sendirilah ya, apa hikmah di sebaliknya, mungkin boleh mengkongsikan kepada kita khusus daripada perspektif kaunseling dan juga perspektif psikologi. InsyaAllah, insyaAllah. Sebenarnya ada dua suasana yang kita ni ikuti masanya. Satu COVID tadi itu kan COVID-19, kemudian Hari Raya Haji. Dan dalam segmen yang perjumpaan yang lepas saya melihat aspek pengorbanan pengorbanan dalam musim haji inilah atau yang sangat signifikan lah untuk saya bincangkan dalam segmen Bisai Tahtu. Dan ataupun yang akhirnya alhamdulillah melahirkan sikap altruisme. Ya, altruisme itu ya berasa nikmat untuk dapat membantu orang lain. Dan pada segmen ini saya melihat konsep haji itu secara keseluruhan, dan kebetulan kita ini berada dalam suasana COVID-19. So COVID ini kesannya tu sangat sangat berlawanan sekali dengan konsep yang ingin kita ni tanamkan dalam haji. Kan dalam haji itu kan kita ni kan berhimpun beramai-ramai. Betul. Tiba-tiba COVID ini menghadapi lain. Jangan berhimpun ramai-ramai. Suatu ada hikmah yang cukup besar di sana. Terus sekali dalam konteks kita ni mengerjakan ibadah haji. Dan bila kita ni lihat, kita ni baca semula prinsip-prinsip konsep yang terdapat di ibadah haji itu, sebenarnya haji itu benar ada, kalau jumlah biasa mungkin dalam lingkungan 2 bilion 2 miliar yang akan mengerjakan haji, jumlah biasa. Tahun ini disebabkan oleh COVID itu meningkat, dilihatkannya dalam 1,000 orang saja khusus untuk yang berada di kawasan Makkah sana. Tapi oleh kerana bilangan yang sedikit semua ni ada hikmah yang boleh kita ni ambil pengajaran. Maksudnya tu kan bermakna haji itu bila kita ni lihat benar-benar rupanya bukan hanya hikmah yang kita boleh daripada mengerjakan ibadah haji, bukan hanya diperoleh oleh orang yang langsung mengerjakan ibadah haji di tanah suci, tapi sebaliknya orang yang indah ke sana pun akan memperoleh manfaat haji itu. Itu manfaat apa saja? Itu yang ingin anulah. Kali wallahu alam ini juga mungkin sebabnya kenapa COVID itu diturunkan oleh Allah SWT, supaya kita dapat mengambil hikmah di sebalik itu. Walaupun ada COVID ini, bahawa haji ini ada atau tidak COVID ini, hikmah daripada ibadah haji itu dapat kita ni ambil. Itu ingin saya kupas pada pagi ini. Alhamdulillah ya. Jadi Tuan, itulah antara hikmah pelaksanaan haji di musim COVID-19. Jadi bagaimana pula dengan dari segi ritual ibadat yang mengiringi kewajipan berhaji tersebut? Betul. Okay, so kalau kita ni lihat, saya ni bercakap pasal bukannya rukun nampak, tapi saya mengambil konsep-konsep itu ya. Contohnya antaranya kalau yang rukun termasuk dalam rukun atau yang mesti kita lakukan dalam mengerjakan haji, ia akan dimulakan dengan ukuf. Ihram atau yang tadi memasang niat. Dalam psikologi itu adalah intention. Sangat penting. Akan saya cuba huraikan. Lepas tu lepas tadi berihram itu ada lagi perkara-perkara yang sama juga pentingnya. Ada rukunnya mesti kita ni buat ukuf, berhenti.
kemudian tawaf mengelilingi Kaabah, dan sa'i, turun naik ke atas, dan petani yang ingin saya lihat macam mana dari segi psikologinya ni kesian saya melihat terpaksa diadakan je barang-barang benda macam ni. Sedangkan dalam agama kita ni Allah Taala sudah mendidik kita ni, mentarbiah kita ni secara langsung dalam ibadah haji ni. Saya mulakan dengan intentionannya. Bila kita ni untuk kita ni melakukan sesuatu, untuk berubah misalnya, untuk kita ni ada motivasi untuk berubah, mengubah tingkah laku apakah ni, kita mulakan dengan intention, niat satu. Kalau niat itu tidak ada, sama ada orang yang kata ni tolong ataupun kata ni sendiri, yang akan ke mana-mana. Dalam psikologi itunya bahawa perubahan itu boleh berlaku mungkin dengan disebabkan adanya ilmunya, ada kemahirannya, bukan pergaulannya. Tetapi itu semua sedikit saja, 20%, 13% semua. Yang banyak itulah perubahan itu kalau ia sendiri mau berubah. So dalam konteks ibadah haji ni Allah Taala disuruhnya kata ni untuk memasang niat itu dulu. So ujungnya itu insya-Allah kata ni akan menjadi individu muslim yang lebih baik, yang berserah diri. Bahkan kena bagi warning lagi dalam oleh Al-Quran. Allah Taala dalam Al-Quran, ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang yang beriman, kau benar-benar bertakwa banyak, sebenar-benar takwa, dan jangan kau mati melainkan dalam keadaan sebagai orang Islam, orang beriman. Warning tu warning. Maksudnya tu dalam kehidupan tani sehari kita ni perlu meluruskan niat kita ni dalam kehidupan kita ni tu. So lepas dipasang memasang niat tu diikuti dengan ukuf. Nah, ukufan yang ukuf tu kalau secara umumnya tani berhenti saja, berhenti. Lepas tu adalah tata caranya, suruhnya berzikir, mengingati Allah Taala apa. Tapi ambil konsep berhenti itu, kalau kita ni alihkan dalam kehidupan kita ni, bila kita ni berhenti, ada pernah mendengarnya, to go faster we need to go slow down. Slow down to go faster. Itu kan ada konsep-konsep itu. Ini terkadang pulang saya cerita ni, rabbit gitu yang berlawan sama kura-kura ni. Hanya kan yang Tani Fuji version dulu-dulunya siapa menang tu? Ardap kan kura-kura. Ardap lawan kura-kura, menang kura-kura sebab kalau dari segi teori rabbit itu lebih laju daripada kura-kura. Kura-kura, tapi itu terlalai oleh kerana dengan pantasnya tu ia sudah lupa diri, nampaknya batal lagi kura-kura yang datang, dia tidurnya, ia terlena, nah akhirnya kura-kura menang. Itu maksudnya tu artinya ada ketikanya kata ni perlu slow down lah Jawa. Ada versi barunya tu. Versi barunya kura-kura Arnab ini malah mesti berlawan lagi nya. Diundingnya Arnab mesti kita ni berlawan lagi sekalinya. Berlawan. Yang pengajaran pertama tu slow and steady win. Artinya orang yang perlahan dengan buat dengan betul dia akan menang, kura-kura menang. Yang kedua ni Arnab mau berlawan lagi nya. Fast and consistent. Laju dan konsisten akhirnya Arnab menang. Ada round 2. Round ketiga hanya belum lagi, mesti lagi sekali kura-kura. Pasal dia tahu kekuatannya, kompetensinya itu di mana, Pak. Mesti sekali diubahnya route-nya tu, perjalanannya. Jalan-jalan ada sungai. So bila ada sungai itu Ardap yang dapat menyeberang, siapa menang? Kura-kura menang. Artinya mesti kita tahu kompetensi kita itu. Dan akhir sekali itu ada Ardap pun mau mengalah mesti lagi sekalinya. Yang bagusnya yang pusingan keempat tadi kita ni kerjasamanya. So kerjasama maksudnya dari starting point itu Arnab dengan di sikutnya kura-kura banyak sampai ke arah sungai. Arah sungai kura-kura lagi mengikut Arnab dan lepas tu dia ke ujung sana menang. So artinya ini konsep itu ada pengajaran team building. Ini daripada ukufan ini tadi. Bila kita ni berhenti merenung kehidupan kita ni, banyak yang boleh kita ni renungi apakah kita ni sudah menjalani kehidupan kita ni dengan betul ataupun tidak. Dan sama juga tu ukuf, dan kita ni ambil lagi tawaf mengelilingi. Bila kata ni mengelilingi itu katanya kan macam dalam pusingan yang sama balik lagi semula. Ada pengajaran yang boleh kita ambil, diajarkan oleh Allah Taala kepada kita ni dalam sa'i. Sa'i itu artinya pengajaran yang paling besarnya tu jangan berputus asa. Never give up. Jangan sekali-kali berputus asa. Atau kita ni balik ambil pengajaran hikmah yang yang anaknya menyusukan anak tu sampai keluar air zam-zam pada masa tu. So jangan sekali-kali berputus asa. Dan itu daripada pengajaran saya. Dan kita ni melempar jamrah, menyamrah. Kata dia tu barakat Allah alam, itu macam simbol Allah Taala tu menunjukkan jamrah tu. Sebenarnya ada lagi yang juga kejahatan-kejahatan yang betul kita dilempar dari dalam diri kita ni, kejahatan diri kita ni, kita ni lemparkan, buang jauh-jauh. Itu antara simbolik yang boleh kita ni ambil pengajaran.
Alhamdulillah ya. Jadi itu kalau dari segi ritual ibadah ya, kita mengiringi kewajipan berhaji. Sebenarnya setiap ibadah yang kita lakukan pastinya akan ada pengajaran yang dapat kita perolehi ya. Jadi Tuan, ternyata ibadah haji itu manfaatnya bukan hanya boleh dirasai oleh mereka yang berpeluang menunaikan ibadah haji di tanah suci, malah semua umat Islam juga berpeluang mengambil hikmah daripadanya. Kalau tadi kita berbicara mengenai dengan dari segi ritual, ini mungkin ada pengajaran yang substansial dalam konteks kehidupan generasi hari ini, Tuan. Betul. So, tadi ambil tadi ada tadi terpaksa berhenti pada ini. Kita ni cuba kita ni renungi kehidupan tadi. Macam apa kan kita ni cari dalam hidup tadi? Bekerja hampir non-stop. Nah. Tapi yang paling ingin saya sentuh ini social media, smartphone apa ni sudah mengacau kehidupan kita itu daripada awal bangun tidur sampai kan ke tidur balik itu social media tu seolah kita hidup itu ada penghujungnya gangguan demi gangguan tadi dan gangguan ini tadi tidak bagus tu untuk bila kita ni kan mau laju saja pada ketikanya kita ni perlu berhenti juga ya lepas tu telefon misalnya, ini balik-balik juga saya sebut telefon itu perlu kita ni perlu menggunakannya dengan bijak, jangan sampai telefonan ni bayangkan kanak-kanak ni kerja mendapati 92% kanak-kanak ni sudah megang telefon dari umurnya 2 tahun. Wow. 92% kanak-kanak. Kata ni bagi padahal belum layak juga lagi tu. Kalau untuk dimain-mainin, mengapa lah kalau jadi permainannya apa. Tapi itu sebenarnya itu sudah overindulgence, terlampau memanjakan anak tu istilahnya konsepnya. So dah artinya tadi perlu merenung kembali lah sebagai macam berniat untuk memperbaiki kehidupan kita ni. Tadi renung kembali. Ohnya. Dan kadang-kadang tadi telefon dan kita ni browsing internet apa macam-macam. Tak kadang-kadang ada reason saja automatic setan kata tu telefon dah start browsing. Itu sudah ada elemen addiction di sana. Kita dapat kita nyampai telefon itu, Pak. Sampai dari bawah ke bawah masuk ke bilik tidur. Kemudian yang paling menyedihkan lagi dalam sebuah keluarga tu dalam rumah seolah-olah mengetepikan, ignoring each other. Anda memaduli bapaknya dengan telefonnya sendiri, anak-anaknya dengan telefonnya. So anda berlaku interaksi di sana. Ada yang mengatakan ya orang yang jauh dihubungi menerusi telefon bimbit, tetapi yang depan mata ini diabaikan. So cantik tu sangat relevan tu. So artinya kalau cuba pegang telefon tu dulu, balik pegang. Okay. Saya sedang bercakap sama orang ini. Dia kok memegang telefon saya. Apa artinya? Apa mesej yang disampaikan kepada saya? Tuan meja itu kurang penting daripada telefon ini. Exactly. So seolah-olah kata ni bila kita memegang telefon, orang yang di sekeliling kita itu indah penting lagi. Padahal orang tu indah kena-kena. Tapi generasi yang baru ni kan, kadang-kadang dia kalau dia bekerja kan ada lagi macam suatu itu yang maksudnya tadi itu yang perlu kita ni rehatkan nanti. Okay. So apa tu akses anak-anak generasi hari ini kepada hal macam ini itu tu kehidupan seolah non-stop. Kalau dulu macam ada surat kabar kan dan baca surat kabar tu kalau ia pagi saja kan pukul 8 lepas tu dia baca pukul 8 itu dah tutup. Kita ni baca lagi kan kecuali ada penting lah tapi tidak kan ini masa ni notification itu sentiasa sepanjang hari ada. So ringkasnya maksudnya pengajaran untuk generasi milenium atau perlunya kata ni merenung kembali kehidupan kita ini okey dengan teknologi yang kita ni ada atau semua ni atau kita ni dengan itu yang hikmah daripada haji dan mula-mulanya datangnya COVID. COVID itu atau berlakunya penjarakan sosial. Ternyata indah manusia tu kita ni perlu untuk berinteraksi itu. Dan itu pengajaran. Dan haji ni lagi itu di sampingnya pengorbanan yang saya sebutkan sebelum ini. Kemudian ani tu nak kita dengan hikmah supaya kita ni tu perlunya merenung kembali kehidupan kita ni adakah kita ni berjalan di landasan yang betul atau. Alhamdulillah ya. Jadi ingin kita tanyakan ni Tuan Meja ya. Pada tahun ini mereka Tuan sendiri ya yang mereka yang ingin melaksanakan ibadah haji ini terpaksa menangguhkan niat mereka untuk melaksanakan ibadah haji ya. Ini adalah demi keselamatan ya. Jadi kita ingin mengetahui ni Tuan, mindset apa yang perlu ada kepada mereka yang sepatutnya berkelayakan untuk menunaikan ibadah haji terpaksa menangguhkan ibadah haji mereka ini. Bagus, cantik. Salah satu mindsetnya tu adalah untuk kita ni mengambil perkara ni mengambilnya secara positif instead of kita ni merasa ada disebut dalam tita juga perubahannya ada di hal perkara inilah bahwa ni adalah sebenarnya bukannya satu
satu yang merugikan, tapi sebenarnya ada satu keberuntungan. Okey, keberuntungan untuk kita dapat merenung kembali hikmah di semua ini. Bila dengan main yang sebetulnya tu tadi insyaallah yang inilah dengan pengajaran yang besarlah kita ambil itu. Kita ni boleh membentuk mindset yang betul untuk menghadapi, untuk meneruskan merenung lagi kehidupan tadi. Sehingga dalam kehidupan ini basically ada dua pandangan pemikiran manusia di dengan keadaan macam ni tadi haji anda jadikannya. So ada dua perspektif. Perspektif yang pertama, yang dah jadi je tu. Kan bila yang dah jadi macam-macam entah segala perkara kita itu dia alah macam mana macam akan kusut tu kehidupannya akan menentu tu. Itu pilihan pertama. Kemudian pilihan yang kedua ia boleh melihat ini jadi ia melihat aspek lainnya tu. Ni aku dapat bersedia lebih baik lagi. Aku dengan macam-macam persediaan psikologi, persediaan emosi, persediaan fizikal supaya aku dapat mengerjakan ibadah haji itu dengan lebih sempurna lagi pada tahun depan. Jadi ada dua perbezaan melihat tadi kan, melihat daripada negatifnya dan positifnya. Nah, kata ni dari segi agama pun ada pilih dalam choice ada psikologi, choice terapinya. So kata ni yang memilih untuk menentukan milih mana yang kita mau lihat dalam kehidupan ini. Nah, dalam konteks tadi Covid ini dah jadi ni haji sendiri lihat yang positifnya. Positifnya. Wah, jadi maksudnya di sini permasalahan itu sebenarnya timbul dalam minda kita sendiri sajalah. Bagaimana kita ni menanggapi masalah yang kita hadapi pada ketika ini dengan penularan wabak Covid-19 di seluruh dunia jadi berfikiranlah positif mungkin ada hikmah di sebaliknya. Sebagai contoh seperti yang dikongsikan oleh tuan tadi mungkin kita ni dengan tertundanya melaksanakan ibadah haji ini kita boleh mempersiapkan diri kita ni untuk melaksanakan ibadah haji di masa akan datang dengan lebih sempurna dengan lebih baik lagi insya-Allah Jadi untuk akhirnya ni syukur alhamdulillah ini adalah satu perkongsian yang sangat bermanfaat. Jadi sebelum menutup segmen Bisaya Tahtu kali ini mungkin tuan boleh memberikan rumusan supaya lebih mudah untuk dicerna dan diaplikasikanlah ke dalam kehidupan kita ni. Mudah saja saya berikan 3 daripada ibadah haji kita ini memulakan tadinya dengan tadi ihram masang niat. So itu adalah fokus. Fokus tadi dalam kehidupan yang kita jalani hari ini, fokus kemana lagi lebih kita ni tuju. Kita ni sudah menghabiskan umur kita ni berapa puluh tahun dan berapa puluh tahun lagi tinggal. So tadi fokus untuk yang selebihnya ni untuk menuju ke hadapan. Kemudian tadi engage dengan kehidupan tadi dengan lebih bermakna. Kalau teknologi itu mengganggu menjejaskan kehidupan beragama berkeluarga kita ni ketepikan ataupun gunakan urus dengan baik itu engage. Dan insyaallah selepas bila dengan fokus tadi lebih engage itu insyaallah kita akan menjadi lebih yang selalu saya cakap dengan individu muslim yang lebih produktif insyaallah. Insyaallah alhamdulillah. Memang cukup menarik topik yang dibawakan pada pagi ini iaitu mengenai dengan mengambil hikmah dari haji. Banyak sebetulnya kita diperoleh menerusi segmen ini di mana setiap ibadah haji ini pastinya memberikan pengajaran kepada kita dan membuatkan kita ni lebih lagi memaknai perjalanan hidup kita ini Alhamdulillah. Baik, insya-Allah jika ada kesempatan kita akan bersama lagi dengan Yang Mulia Tuan Meja Bersara Rusli Haji Bujang dalam segmen Bisaya Tahtu dengan topik perbincangan yang lain pula. Jadi sehingga waktu itu tiba. Assalamualaikum Tuan Meja. Waalaikumsalam warahmatullahi